Keseluruhan prosedur operasi standard SOP di tadika seluruh negara sejak dibuka semula 1 Julai lalu mampu menjadi nilai tambah kepada amalan positif kehidupan harian kanak-kanak. Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Dr. Abdul Latif Ahmad berkata pematuhan norma baharu juga penting dalam memberi keyakinan kepada ibu bapa untuk menghantar anak ke tadika. Dalam suasana COVID, kita nakkan ibu bapa boleh bekerja tanpa rasa bimbang dan ragu tentang anak-anak mereka. Jadi dia boleh hantar anak taska atau tadika dan mereka boleh terus kerja untuk dapat pendapatan. Beliau menyatakannya dalam sidang media sempena lawatan kerja ke tabika Kampung Muhibah Beaufort. Mengulas mengenai fasiliti tadika dan taska di Sabah, beliau menjelaskan tadika di seluruh negara beroperasi dengan standard serupa termasuk daripada segi kemahiran tenaga pengajar sama ada di bandar dan luar bandar. Mengenai usaha menaik taraf beberapa tadika di negeri itu pula, Dato' Dr. Abdul Latif menjelaskan ia belum dapat dilaksana kerana berhadapan kekangan status tanah. Pada majlis sama, Dato' Dr. Abdul Latif turut menyampaikan sijil penghargaan kepada Wakil Sukarelawan Kemas Sabah yang telah menghasilkan 6,650 helai peralatan pelindungan diri PPE setakat 30 Jun lalu. PPE tersebut dihasilkan 70 sukarelawan kemas dari 4 daerah iaitu Sandakan, Penampang, Silam dan Kudat.